Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar orang Sarawak? Terima kasih jadikan TV Sarawak sebagai saluran berita dan info untuk anda. Ini Berita Negeri, jam 6 petang. Kerajaan pusat nadai duit. Kita beri duit molah jalan padawan. Tegas pemimpin nombor 1 Sarawak, Datuk Patinggi Abang Zuhari Tun Abang Haji Openg, Kerajaan Sarawak sedia ambil alih projek naik taraf Jalan Pen Risen atau Jalan Padawan sekiranya kerajaan pusat tidak salurkan dana. Kita dalam GPS, kalau kita kata bantu, kita bantu. Kalau kata nak buat jalan diminta oleh Roland Zagah, Jalan Pen Risen lama. Jalan Padawan. Kerajaan pusat ada duit, kita beri duit olah Jalan Padawan. Ini janji, bukan saja janji, komitmen. Komitmen kita apabila kita ada dasar untuk membangunkan kawasan masing-masing. Hanya take time lah. Saya siaga Aladdin pun lem. Kalau ada Aladdin lem, senang lah. Minat kita ngatur lepuk tadi. Siaga, tapi ada perancangan. Planning is there. Kata beliau lagi, kalau GPS kata bantu, GPS akan tetap tunaikan janji yang telah diberikan kepada rakyat. Ini janji dan komitmen apabila GPS ada dasar untuk bangunkan kawasan masing-masing. Bercakap di Majlis Perasmian Authentic Gawai 2019 di Kampung Picin, Serian semalam, Abang Johari berkata kerajaan Sarawak ada perancangan untuk bangunkan setiap kawasan di negeri ini, tetapi sudah pasti memerlukan masa untuk dilaksanakan dengan efisien. Bercakap pada majlis yang sama, masyarakat Dayak yang tinggal di luar bandar diingatkan supaya pertahankan tanah mereka dan jangan sesekali menjual tanah itu kepada pihak lain. Kata Menteri Datuk Patinggi Abang Zuhari Tun Abang Haji Openg menegaskan, sekiranya mereka mempunyai tanah yang banyak, gunakan tanah itu untuk hasilkan tanaman kontan atau cash crop seperti jagung, ubi, sayur-sayuran dan tanaman herba yang mempunyai tempoh penanaman yang singkat. Apabila kita masyarakat Dayak di luar bandar, kalau ada tanah jangan jual. Ada tanah gunakan dan tanamkan dengan cash crop. Kena boleh mendapat pendapatan yang lebih. Kalau ada title, title jual habis Dayak. Lepas siap sendiri lagi. Ialah lelukat jajak. Jadi kita jagakanlah tanah kita. That is the only asset that we have. Jelas beliau, tanah yang mereka miliki itu merupakan aset yang perlu terus dimajukan untuk tingkatkan pendapatan sekaligus memacu pembangunan dalam kawasan masing-masing. Usah duduk di pejabat sahaja, perlu juga turun padang dalam pastikan orang ramai senang untuk terima maklumat mengenai perkhidmatan yang ditawarkan. Itu keprihatinan Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah, yang mahu program seperti program Santuni Rakyat yang telah berlangsung semalam agar terus konsisten dijalankan di seluruh pelosok Sarawak. Kita tak boleh tunggu saja di pejabat dan harap orang tahu, ya. Tidak, kita mesti turun padang di tempat-tempat yang kita rasa lebih senang, ya, bagi orang awam, orang ramai untuk mengetahui tentang perkhidmatan dan untuk mendapat perkhidmatan. Kita juga turun ke kampung-kampung, mungkin dalam skala yang lebih kecil. Kita juga turun ke rumah panjang, dan ini adalah satu acara dan program turun padang yang sangat penting. Dari kampung-kampung sehingga ke rumah panjang, Datuk Seri Fatimah dan kementeriannya komited untuk lakukan program-program informatif sebegini agar golongan yang memerlukan tidak terlepas untuk terima bantuan yang sebenarnya layak untuk mereka terima. Semalam turut hadir ialah Timbalan Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Dr. Wan Azizah bersama Datuk Seri Fatimah ke program Santuni Rakyat Peringkat Negeri Sarawak di Maiden Petra Jaya Kuching.
Dalam program tersebut, Kerajaan Persekutuan juga telah meluluskan peruntukan tambahan bagi menubuhkan dua pusat aktiviti warga emas Pawih di negeri ini. Baiklah, Berita Negeri jam 6 petang berakhir di sini. Kami Ghazali Zawawi, Mupok Dolok. Assalamualaikum. Salam hormat.